Kita beralih ke perkembangan sukan hoki. Pasukan hoki Terengganu THT berdepan cabaran menjelang Liga Hoki Malaysia pada 11 Mac ini apabila tiga pemain mereka disahkan positif COVID-19. Tiga pemain tersebut kini dikuarantin dan mereka antara 14 pemain kumpulan pertama yang menjalani ujian calitan COVID-19. Bagi keputusan, kumpulan kedua pula kesemuanya adalah negatif. Manakala status terkini tiga pemain yang didapati positif itu belum diketahui. Latihan bagaimanapun tetap akan diteruskan pada Ahad bagi persediaan menghadapi aksi persahabatan menentang Maybank Rabu ini. Terdahulu, semua pasukan telah mendapat kebenaran Kementerian Belia dan Sukan untuk turun menjalani latihan pada 15 Februari dengan SOP yang ketat. Saingan Liga Hoki Malaysia kategori lelaki dijadual bermula 11 Mac, sementara wanita akan membuka tirai pada 15 Mac. Semua perlawanan akan berlangsung di Stadium Hoki Nasional Bukit Jalil.